Okay, okay ni Ruby GT. Web about globe temperature. Okay, yang ni part untuk komponen yang untuk Ruby GT ni, yang first sekali yang ni adalah dry bulb thermometer. Yang ni wet bulb. Yang ni globe. Lepas tu yang screw ni dia kena ke atas. Sekejap, nak zoom up. Okay, ke atas. Kena ke atas sebab 9 volt punya bateri. Sebab yang kalau ke bawah dia pakai bateri jenis lain. So kalau buat ke bawah, letak bateri yang jenis ni, dia takkan on lah. Start letak still water. Start tekan tu je. IO dengan enter. Tak, bila letak bateri dia terus. Okay. Dia terus on. Letak still water. Pastikan dia punya ni basah lah. Okay, dekat menu ada view, setup, print dan reset. Dekat view just boleh view je lah dia punya parameter. Kalau setup tu boleh setup. Kalau view hanya boleh view saja. Contoh kalau nak masuk bahagian view, enter lah. Enter, dia keluar thermometer, temperature untuk wet. Tekan arrow bawah untuk pergi ke bawah. Wet, dry punya temperature. Globe temperature. Kemudian RGT indoor, RGT outdoor. Yang ni ada calculation tapi dalam ni dia terus calculate. Automatic, auto calculate. RH, relative humidity. HI tu heat index. Okay, sekarang masa tu tak sama. So kena adjust sahaja lagi. Time, date. Battery. Battery kalau bawah daripada 6.4 dia tak boleh run selama 8 jam. So kena tukar bateri lain. Okay, itu memory. Nak keluar balik ke menu utama, tekan enter ni selama 3 second. Nanti bawa sini, 3, 2, 1. Okay, pergi ke setup. Arrow, enter. Okay, Celsius ada dekat suhu unit ada 2 Celsius dengan Fahrenheit. So kita guna yang Celsius. Yang ni pun ada banyak tanpa English lah. Okay, dekat time ni boleh adjust kan? Enter. Hapus kan? Jam. 3 sekali. Yang unit 3, 15 eh. Dah siap pergi ke lain lah, lain. Lock rate ni pun ada banyak, 1 minit, ada 2 minit. Depends lah. Okay. Heat index.
index dan humid index. Biasa guna heat index. Dah, tu je setting dia. So nak pergi ke depan balik, tekan run stop ni. Kalau lah nak reset kan. Kalau nak reset, print enter yang reset ni. Bila keluar dekat area ni, kena tekan enter ni selama 3 second. Untuk reset. Ni dah clear. So, bila nak run, just tekan run je lah. Jalan. Record. Dia akan keluar star. Okay. Stop pun sama.